Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi kita pada pembelajaran yang seterusnya. Okay, hari ini Ustazah akan berkongsi sedikit tips bagaimana murid-murid untuk mengenal pasti kata pemberi. Okay. Ustazah akan terangkan satu persatu untuk kata pemberi. Okay. Untuk info kata pemberi. Kata pemberi ialah kata yang menentukan subjek atau kata yang menghubungkan subjek dengan frasa-frasa utama dalam predikat. Ada tiga kata pemberi itu ialah adalah merupakan. Seterusnya, kata pemberi ialah merujuk kepada benda subjek dengan predikat, ialah menghubungkan antara benda iaitu subjek dan cerita iaitu predikat. Kedua-dua benda dan cerita mempunyai makna yang sama. Subjek dan predikat pula boleh bertukar tempat. Yang seterusnya adalah kata pemberi ialah. Contoh ayatnya ialah angin ialah udara yang bergerak. Udara yang bergerak ialah angin. Kelang ialah tempat kelahiran ibunya. Tempat kelahiran ibunya ialah kelang. Okay, itu adalah antara beberapa contoh kata pemberi bagi ialah. Seterusnya, kata pemberi adalah menghuraikan lebih lanjut tentang benda iaitu subjek yang disebut sebelumnya. Contoh ayat yang pertama, laporan kebakaran itu adalah palsu. Ayat contoh ayat yang kedua ialah bunyi itu adalah daripada sebuah jentera. Seterusnya, kata pemberi merupakan merujuk kepada penggunaannya berfungsi. Fungsinya adalah sama dengan kata pemberi ialah. Contoh ayat yang pertama, garis gadis itu ialah sepupu Zuraini. Yang kedua, gadis itu merupakan sepupu Zuraini. Okay, itu adalah beberapa contoh perbezaan antara kata pemberi ialah, adalah dan merupakan. Ustazah harap murid-murid dapat membezakan antara ketiga-tiga kata pemberi tersebut. Okay, Ustazah akan bagi beberapa latihan untuk murid berbuat. Semoga murid dapat memahami apa yang Ustazah terangkan dalam video ini. Semoga segala ilmu yang Ustazah sampaikan murid-murid dapat gunakan untuk menjawab soalan tersebut. Itu sahaja pembelajaran untuk hari ini. Terima kasih.